là người ta phong luôn. Let's go right. Bởi vậy em cũng chưa biết chờ hả? Bây giờ xuống thì được rồi. Chúng mới xuống Discord ấy. Mới xuống Discord. Thôi mà bây giờ. Ờ. Ai đánh chú, đánh chú rồi. Mampus. Tak boleh dengan set ni. Diam. Nice, dekat. Ada set ni, ada set ni. Nyamuk kucing, 2000 tu nyamuk. Step video. Watch out. Pahala aku pakai ni. Watch out! Okay. I got supplies! Jauh dengan set lah. Aku tolong, aku tolong bikin. Nani? Nani? Meninggal. Habis ke? Budak TPP. Apa? Tengah healing. Watch out! Bukit badis ni. Bukan stop apa ni? Ada orang. Tak boleh stand. Dekat guna tiga tu. Mark the location. Ngapain lo? Anu. Yoi. Dia tak train nak solo bootcamp tu. Tapi bohong. Bootcamp tu solo pun. Watch out! Nampak tak? Sedap gila, yo. Weh, tengok belakang-belakang tu. Rosak aku punya. Tak bodoh fikiran aku, ya Allah. KL kau dengan aku lama ni sembang lagi. Lagi merapu. Tengok diri lah orang. Tengok. Mark the location. Woi. Ay, pelik. Peliknya. Malaysia, pelik Malaysia. Pelik ni mah. Oh Allah, mati-mati duk peron tu ingat kau orang. Kat batu tu. Watch out. Tuh. Sekejap aku nak try bomb pocek. Ada
flare up, tengok aku flare up. Kena backstep. Mark the location. Watch out. Masa kau tak ada aku ni? Eh, bot pula main tepi ni. Yo, oh. Bang kau macam Tolong, aku tinggal sekali nyawa gitu. Oh, squad lane buru tu. Tengah lompat. Pocek dulu, pocek. Apalah. Dekat mana? Dekat mana, Mel? Mel? Different. Mel, lompat, Mel. Tadi dia pun lompat ke mana, korang? Tunggu! Ya Allah, tempat ni main MP cepat ni. Tuju. Aku flank ke Arab dia. Aku dah flank Arab. Tanda yang ya Allah, ada drop. Dia pekat tu. Dua berhabis. Ya Allah, habis dua kreatif kau pakai. Memang gila-gila lah. Oh, boleh tak? Hancur apa, siap apa. Belakang ni, belakang. Watch out! There goes. Dia beri. Tak nak, kau nak beri. Kau nak beri. Meninggal? Dah kena ke S. Dekai. Watch out. Dekai belakang batu. Dia pun masuk zone. Push eh. Hey. Dah ada knock lah sekarang. Hilang. Ni cover depan, cover depan diri. Pori. Ada gambar pot. Game pori. Pori. Mari bukan ni, bukan ni betul dia nak push. Mark the location. Kejap. Hilir. Yang booster. Boosting kan. Habis. Sure. Aku bau. Apa rasa tu? Mana dia? Pondok. Mana rumah dia? Dia ada lagi, ada lagi. Circle lah dulu. Eh, budak. Mana main? Eh, budak berang. Mark the location. Mark the location. Dia betul-betul tak semak besar ni baju. Ya Allah. Ya budak ni. Tak, yang tembak asyik tadi play Andon. Tahulah, Cina mana dah. Tak, yang tu play Andon. Betul revive. Sebab sekedar gerak tu. Ayat mati sekali. Ya, sekali pun. Sakit baju. Tak ada mana ada sakit. Aku dah study dia. My phone. Pron. Oh.